Assalamualaikum rekan sahabat, bertemu lagi bersama hari ini dengan Cikgu Atun. Oke, kali ini Cikgu Atun berkongsi sedikit pengalaman lah ya. Tak kisah bagaimana cara kita untuk menjaga enjin kita, kendaraan kita, terpulang cara masing-masing. Cuma di sini seperti mana pengalaman yang terbaik lah sebenarnya. Banyak pendapat dan cara untuk penjagaan kendaraan ataupun enjin kita. Ada sesetengah tu start enjin terus jalan. Kalau pada Cikgu Atun, umpamakan pada diri kita, kita sedang tidur, kemudian bangun, daripada tidur, terus berlari. Perumpamaan dia begitu. Adakah kita selesa ataupun selamat bangun, daripada tidur, terus lari? Ataupun, kita bangun, kemudian duduk, step by step, gosok mata, kita tengok jalan dah selesa ataupun selamat sesuai untuk perjalanan, baru kita mulakan perjalanan. Jadi begitulah umpamanya bagi Cikgu Atun. Tekan alam, masuk kenderaan, kita start, kita on kunci, ACC on, lebih kurang 4-5 saat, barulah kita start. Kemudian idling ataupun start untuk memanas enjin tu lebih kurang dalam 30 saat, paling kurang kan, paling kurang jugalah bagi Cikgu Atun, 30 saat. Seminit lebih kurang begitu bolehlah jalan. Jadi itu sebenarnya banyak pendapat. Cuma kongsian daripada Cikgu Atun, itulah perumpamaan dia. Kita kereta kita yang kita dah matikan enjin lebih daripada 6 jam ataupun semalaman, minyak semua dah turun, motor oil dalam enjin tu. Jadi pagi-pagi kita start terus jalan, bayangkanlah. Jadi masing-masing dengan cara dia. Itu sahaja ya rakan sahabat daripada Cikgu Atun. Jom kita mulakan perjalanan. Sekarang setelah start, enjin pun dah panas, RPM pun dah 900. Kemudian penunjuk pun dah normal. Okay. Boleh kita mulakan perjalanan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Bila kita balik pula untuk matikan enjin, bagilah rehat sekurang-kurangnya 30 saat lah begitu, ataupun seminit. Kalau tak nak lama sangat, paling kurang pun 10-15 saat lah kan. Kemudian tutup switch aircon, periksa apa-apa switch dah selesai semuanya. Dah cukup 10 saat, kita pun matikanlah enjin.